61 tahun Barisan Nasional memerintah, tidak ada rakyat berani untuk menghina Islam sebagai agama persekutuan. Betul atau tidak? 61 tahun Barisan Nasional memerintah, siapa yang mempertikai hak istimewa orang Melayu, kita akan dakwa dia di bawah akta hasutan. Betul atau tidak? Selama tempoh 61 tahun, tuan-tuan, tidak ada siapa berani memperlekeh bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan tidak pernah ada sesiapa berani untuk menghina, tuan-tuan, menghina Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu. Jadi saya, tuan-tuan, saya sebagai hanya tempat untuk tuan-tuan meletakkan undi. Sekiranya tuan-tuan berpuas hati dengan prestasi Pakatan Harapan, undilah sahabat saya. Sama-sama Islam, tuan-tuan. Tetapi kalau tuan-tuan tidak berpuas hati, tuan-tuan merasakan bahawa kita perlu lakukan sesuatu, memberi isyarat supaya Pakatan Harapan membetulkan perkara-perkara yang kita nampak tak betul. Contohnya Ustaz Zawawi ini, tuan-tuan, dia ada mengusulkan sebuah tafiz. Kalau nak selamatkan tafiz ni, tuan-tuan, undilah saya. Saya akan pertahankan tafiz hingga ketesisan darah saya yang terakhir. Ini janji saya pada tuan-tuan. InsyaAllah, tuan-tuan, saya yakin rakyat Malaysia matang. Kita tak perlu bergaduh. Kita tak perlu cerita benda-benda fitnah. Kita tak perlu memburukkan satu sama lain. Kita buat keputusan berdasarkan pemikiran, penilaian kita yang waras, insyaAllah. Saya ucapkan selamat berjuang kepada sahabat saya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sese Nandre Banakar.